bila Imam Mahdi lahir, Imam Mahdi akan dilahirkan oleh ibu dan ayah. Biasa membesar kanak-kanak apa semua, masuk sekolah, ambil EPSR contohlah, PT3, membesar dia mesti pemuda. Lelaki lahir di Madinah, keturunan ibunya mesti daripada susur galur keluarga Rasulullah, dan keturunan ayahnya juga mesti susur galur Rasulullah sallam. Ha, itu yang payah nak reka tu. Dia mesti dibai'ah di Mekah, dan dia akan dibai'ah oleh ratusan para ulama yang datang daripada Syam, daripada Iraq, dan daripada satu lagi negeri saya tak ingat. Syam, Iraq. Ulama-ulama tuan, ulama-ulama bai'ah dia di hadapan Kaabah di Mekah. Habis dia dibai'ah, dia pun mula menghimpunkan pasukan dia, penyokong dia yang membai'ah dia. Nabi sebut, apabila kalian mendengar Mahdi ini dibai'ah, maka pergilah kepadanya. Hadis ini sahih. Walau habwan ala salji, Nabi kata walaupun terpaksa merangkak di dalam salji. Pergi, Nabi kata pergi. Yang ni salah satu daripada berita gembira untuk umat Nabi Muhammad yang hidup tahun 2019. Apa dia tuan-tuan? Lelaki dan perempuan, mereka masih berpeluang untuk mati syahid fi sabilillah. Ada lagi peperangan ustaz? Ni yang saya nak cerita pada tadi ni. Mereka masih lagi ada ruang, saya dan kita semua, untuk mati syahid fi sabilillah. Tuan-tuan tahu, syahid ini kematiannya tidak dirasa kesakitan mati ataupun dibuang oleh Allah kesakitan mati, tak sakit. Orang yang mati syahid tidak merasakan kesakitan mati. Antara kelebihan syuhada, saya sebut dua aja, lain-lain aja. Antara kelebihan syuhada, bila dia meninggal syuhada, bila dia mati syahid, tak rasa sakit. Roh dia terus dibawa ke dalam syurga. Orang yang mati syahid, roh mereka akan diletakkan oleh Allah di dalam badan perut, di dalam badan burung-burung yang berwarna hijau. Allah Ta'ala masuk roh tu dalam tu, burung tu dilepaskan dalam syurga. Sampai sekarang ini mereka bebas untuk terbang ke mana saja yang dikendaki oleh roh si syahid tadi dalam syurga. Minum tak boleh lagi, air syurga, sungai syurga, banglo-banglo, istana-istana tu tak boleh masuk lagi, bidadari pun tak boleh mengorat lagi. Baru masuk ronda, tak puas hati lagi masuk ronda, syahid sahaja.